Assalamualaikum dan hai, namo an Butohi. Sebelum ni, Butohi dah ajar kawan-kawan macam mana nak buat jam apple. Dalam video ni, kita akan guna jam apple tu untuk buat kuih Swedish Napoleon Bar Curser. Kalau kawan-kawan belum lagi tengok video cara buat jam apple tu, klik pautan kat bawah ni. Kawan-kawan boleh juga beli jam apple kat kedai kalau ada jual. Resepi ni, Umat Butohi ambil dari Pikminen Hembar kat .se. Kuih Napoleon Bar Curser ada macam-macam versi kat seluruh Eropah. Contoh kat Perancis, kuih ni dipanggil Minfoon. Kat Belgium dan Belanda, kuih ni dipanggil Kampus. Kat Bosnia, kuih ni dipanggil Krempita. Kat Austria dan Switzerland, Kremschnitzel. Kat Poland pula, Napoleonka. Butohi suka sangat kuih ni. Mau tengok macam mana nak buat eh? Resepi ni untuk 8 biji kuih. Untuk puff pastry, kita perlukan 250 gram topung, secubit garam, 1 tolo kuning, 1 sudu kocik limau, 90 gram air dan 250 gram mentega. Disojukkan dan dipotong kocik-kocik. Mama Putri guna 200 gram je sebab topung tu macam tak boleh sorap terlalu banyak mentega. Untuk buat cream custard pula, kita perlukan 150 ml susu, 1 kuning telur, 2 sudu besar gula, 1 sudu besar tepung jagung, 1 hingga 2 titik vanila, 15 gram mentega. Inti lain yang kita perlukan ialah 3 hingga 4 sudu makan jam apple dan 300 ml krim pita. Kat Sweden diorang guna krim pita yang lemak 40%. Jadi bila kita putar krim tu dia copek jadi padu. Tapi kalau tak jumpa boleh tambah gula dan gelatin. Krim putar ni nak kena sejuk baru dia jadi padu. Jadi masukkan pemutar dan mangkuk untuk isi krim putar tu ke dalam poti ais. Bahan-bahan untuk hiasan ke bahagian atas ialah jam raspberry. Untuk bagi nampak macam ais ke bahagian atas tu, kita guna 240 gram gula icing dan 2 hingga 4 sudu kocik air. Buat macam ni. Mula-mula kita buat puff pastry. Campur topung, garam dan mentega sampai jadi berkotor-kotor. Masukkan telur kuning, limau dan air. Uli sampai jadi dough. Ingat, jangan uli lama, nanti dia liat. Tak apa kalau dough tu tak nampak licin dan sebati. Sebab nanti kita akan kojokkan dia lagi. Bungkus dengan plastik dan masukkan dalam poti ais selama 15 minit. Jangan biarkan dough tu lama pula dalam poti ais tau. Nanti mentega tu beku dan koreh. Susah nak canai nanti. Tapi kalau tak masuk dalam poti ais nanti, mentega tu cair dan tak jadi dough tu. Keluarkan dough tu dari poti ais. Sebarkan topung atas meja. Pengekkan dough tu dan lipat tiga. Yang ni kali pertama. Kita akan ulang langkah ni lagi 3 kali. Balut dough tu dan masukkan dia ke dalam poti ais. Biarkan dalam poti ais 15 minit. Bagi dough tu beku balik semula. Masa mula-mula kita canai dough tu, dough tu nampak tak cantik. Jangan panik. Kita akan canai dough tu lagi nanti sampai dia jadi cantik. Bila dough tu dah koreh sikit, kita canai dan lipat tiga untuk kali kedua. Balut dough tu dan masukkan balik semula dalam poti ais. Biarkan selama 15 minit. Mula paniskan kutu hardcore 225 darjah Celsius. Keluarkan lagi dough tu, canai dan lipat tiga lagi. Yang ni kali ketiga. Balut dough dan simpan dalam poti ais selama 10 hingga 15 minit. Keluarkan lagi dough tu, canai dan lipat tiga lagi. Yang ni kali keempat. Balut dough dan simpan dalam poti ais selama 15 minit.
nota hotel ke atas bulan tu dan sucuk duh tu domen rasul. Masukkan dalam kotruha dan masak selama ompek boleh minit atau sampai warna coklat sikit. Sujukkan. Untuk buat custard, campurkan semua bahan kecuali mentega. Kacau sampai tak ada kotoran kocik. Baru ni masak, guna api kocik. Kacau selalu. Bila dah berbuih, boleh tutup api. Kacau lagi sampai pokat. Dan tambah mentega. Kacau rata-rata. Ada tukang masak Swedish macam Birgitta Rasmussen. Buat custard tu jahit. Tapi kalau kat bakery, diorang selalu buat custard tu pokat. Ikut suka kawan-kawan lah nak buat custard tu cair ataupun pokat. Sujukkan dan masukkan dalam roti ais. Lepas tu kita buat krim putar. Mangkuk, pemutar dan krim putar tu semua kena sujuk ya. So elok-elok buat kat bilik yang ada aircon dan sujuk. Kita putar krim tu. Mula-mula perlahan. Lepas tu bila krim tu dah jadi tebal sikit, boleh copekkan pemutar tu. Kita kena copekkan dia. Sebab krim tu kena sentiasa sujuk. Kalau kita lambat nanti krim tu dah tak sujuk lagi. Dan susah nak jadi padu. Putar 7 hingga 8 minit ya. Guna kelajuan medium atau kelajuan yang paling copek. Potong puff pastry tu. Sapu jam apple ke atas. Lepas tu, letak custard cream tu. Dan ke atas custard cream tu pula, letak krim putar. Sapu jam raspberry ke atas puff pastry yang satu lain. Lepas tu, kita campur gula icing dengan air. Dan sapukan air gula ni ke atas jam. Lepas tu, tindihkan ke atas krim putar. Dah siap! Napoleon bakal sini lebih sedap. Kalau kita letak dalam poti ais semalaman sebelum makan ni. Kalau omak kawan-kawan rasa krim putar tu copek mona cair sebab topek kawan-kawan panas, kawan-kawan boleh lah campurkan custard tu dengan krim macam yang Birgitta Rasmussen buat. Klik tautan kat bawah ni untuk tengok macam mana Birgitta campurkan custard tu dengan krim. Tapi pastikan custard tu betul-betul soju. Cuma lah, senang sangat nak buat kuih ni. Tak ada jual kek Ikea atau kek seluruh Malaysia ni tau. Itu aja untuk video kali ni. Kalau kawan-kawan suka video ni, kongsilah dengan semua orang. Mungkin kita ramai-ramai belajar masak-masakan Swedish. Jangan lupa tekan butang subscribe dan like ya. Nyam, nyam.